Kita Kita FM, Suara Rakyat Malaysia. Di sini, kita bukan sekadar menyampaikan cerita. Kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini, kita cerita berita dari Suara Merdeka. Hidupkan semula muafakat nasional demi kesejahteraan Melayu dan negara. Persoalannya, adakah benar penyatuan semula ini menjadi keperluan mendesak? mampukah Parti Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu Malaysia, Parti Pribumi Bersatu Malaysia dan Parti Islam Semalaysia mengetepikan ego politik? Dan apakah kesannya kepada kestabilan negara serta kehidupan rakyat keseluruhannya? Kenyataan daripada Ketua Parti Pribumi Bersatu Malaysia bahagian lembah pantai ini sebenarnya mencerminkan satu keresahan yang semakin kuat dalam kalangan orang Melayu hari ini politik Melayu dilihat berpecah, saling menyerang dan akhirnya melemahkan kedudukan sendiri. Dalam keadaan ekonomi yang tidak menentu, kos sara hidup yang menekan serta keyakinan pelabur yang rapuh, seruan menghidupkan semula muafakat nasional muncul sebagai reaksi kepada realiti ini, bukan sekadar nostalgia politik. Kita perlu jujur Mufakat Nasional pernah menjadi simbol penyatuan politik Melayu yang paling kuat dalam sejarah politik moden negara. Ia membawa mesej kestabilan, kejelasan hala tuju dan kekuatan rundingan. Apabila Parti Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu Malaysia, Parti Peribumi Bersatu Malaysia dan Parti Islam Semalaysia berada dalam satu kerangka persefahaman, suara Melayu menjadi lebih tersusun, bukan berselerak dan bercanggah antara satu sama lain. Hujah yang dibawa oleh Datuk Muhammad Mukarabin Mukhtarudin bukan sekadar soal kuasa politik. Beliau menekankan aspek mempertahankan Islam, institusi raja-raja Melayu dan kedudukan orang Melayu dalam perlembagaan persekutuan. Ini adalah teras kepada kontrak sosial negara. Apabila politik Melayu berpecah, isu asas ini menjadi lebih mudah dipersoalkan, dirundingkan atau dilemahkan oleh pihak lain yang lebih tersusun. Namun, kita juga tidak boleh menafikan cabaran besar untuk menghidupkan semula muafakat nasional. Luka lama, pengkhianatan politik Pertembungan kepentingan dan perbezaan strategi masih segar dalam ingatan akar umbi. Rakyat hari ini lebih kritikal. Mereka tidak mahu penyatuan yang bersifat kosmetik sekadar untuk kembali berkuasa tanpa perubahan sikap dan budaya politik. Seruan supaya pemimpin mengetepikan ego adalah perkara paling sukar tetapi paling penting. Jika penyatuan ini hanya berasaskan ketakutan kehilangan sokongan atau semata-mata mahu menjatuhkan lawan politik, ia tidak akan bertahan lama. Tetapi jika ia benar-benar berasaskan kepentingan rakyat, kestabilan negara dan masa depan generasi akan datang, maka ia berpotensi menjadi titik perubahan besar dalam landscape politik negara. Menariknya, hujah bahawa penyatuan politik Melayu mampu memulihkan keyakinan pelabur juga tidak boleh dipandang ringan. Pelabur mencari kestabilan, bukan drama politik. Negara yang sering bertukar kerajaan dan berdepan konflik dalaman akan dilihat berisiko tinggi. Dalam konteks ini, muafakat nasional dilihat sebagai satu mekanisme kestabilan, bukan eksklusif kepada orang Melayu semata-mata, tetapi memberi kesan kepada semua kaum melalui kestabilan ekonomi dan sosial. Namun satu perkara perlu ditekankan, penyatuan politik Melayu tidak boleh dilihat sebagai ancaman kepada kaum lain. Naratif ini mesti dijelaskan dengan matang. Seperti yang disebut, kestabilan politik orang Melayu yang kukuh sepatutnya menjamin kehidupan aman dan saling menghormati antara semua kaum, bukan menindas atau meminggirkan sesiapa. Kesimpulannya, cadangan menghidupkan semula muafakat nasional bukan idea yang kecil. Ia mencerminkan keperluan strategik dalam suasana politik yang semakin rapuh. Tetapi kejayaannya bergantung kepada keikhlasan, kesediaan berubah dan keberanian pemimpin untuk meletakkan kepentingan negara menatasi kepentingan pribadi dan parti. Itu dia ulasan dari kita kita FM, suara dari hati rakyat Malaysia. Jangan lupa, kita bukan sekadar mendengar, kita menganalisis, menilai dan bertindak. Jumpa lagi dalam segmen seterusnya. Terima kasih.